Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sobat-sobat. Kita bersama lagi di channel saya dalam dakwah Islam pencerahan. Sobat-sobat, kafirin Quraisy, musyrikin Quraisy adalah penentang yang paling keras terhadap dakwah dari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang mengajak kepada tauhid. Dan di antara kafirin dan musyrikin Quraisy itu ada kaum kerabat dari Rasulullah, bahkan pemimpinnya, seperti misalnya Abu Lahab. Namun sobat-sobat, apakah kafirin Quraisy, musyrikin Quraisy itu sama sekali tidak percaya kepada Allah? Sama sekali tidak meyakini bahwa yang memelihara, menjaga alam semesta ini, dan yang memberi rezeki dan mengabulkan doa adalah Allah. Apakah mereka tidak percaya sampai pada taraf yang seperti itu? Ternyata tidak, sobat-sobat. Ternyata kafirin Quraisy, musyrikin Quraisy, mereka percaya dengan adanya Allah. Mereka percaya, mereka yakin Allah yang memberi rezeki, Allah yang mencipta dan memelihara alam semesta ini, Allah yang mengabulkan doa. Akan tetapi kenapa mereka disebut kafirin, musyrikin? Karena mereka meminta sesuatu kepada berhala, meminta kepada selain dari Allah, yaitu kepada berhala yang berhubungan dengan keselamatan, rezeki, dan pengabulan doa mereka. Nah, inilah sobat-sobat, hal inilah yang menyebabkan mereka memiliki tauhid rububiyah, akan tetapi melakukan kesyirikan dalam ibadah, sobat-sobat. Nah, lalu bagaimana mereka yang tawasul, berdoa ke kuburan orang yang mereka anggap alim, mereka anggap saleh, dan berdoa di sana dengan harapan jenazah yang ada di dalam kubur tersebut menyampaikan doa mereka. Bukankah ini sama dengan yang dilakukan oleh kafirin dan musyrikin Quraisy? Sama-sama meminta kepada selain Allah. Nah, untuk lebih jelasnya, coba kita simak dulu paparan dari seorang ustadz dari negeri jiran yang berbicara tentang masalah ini, sobat-sobat. Jahal minta doa kepada Allah Ta'ala untuk menangkan dia. Tahu, Abu Jahal minta kepada Allah Ta'ala, menunjukkan konsep rububiyah, percaya bahawa Allah lah pencipta, pentadbir, pengurus alam ini ada pada masyarakat jahiliyah. Sebab tu dalam ayat-ayat Al-Quran, wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Kalau kamu tanya kepada mereka siapa yang menciptakan langit dan bumi, mereka katakan Allah. Kalau kamu tanyakan kepada mereka siapa yang menciptakan mereka, mereka katakan Allah.
dan seterusnya. Ayat-ayat begini banyak di dalam Al-Quran. Isunya, musyriki Mekah tetap kafir walaupun mereka percaya Allah pengatur pentadbir. Kenapa? Kerana mereka pergi minta kepada berhala. Jadi kenapa isu ini penting? Kerana ramai orang yang macam jahiliyah. Ramai orang begitu. Mungkin zaman ini dah kurang sebab ada gerakan reformis yang datang berubah. Tahun 50-an, 60-an, 70-an, ramai orang pergi ke masjid, solat isyak, nak masuk hutan, tok nenek, anak cucu nak tumpang lalu, tolong bagi laluan. Ini apa? Ramai orang yang malam Jumaat baca Yasin, lepas tu nak pergi ke laut, dia cerita kat orang, jangan lawan, mambang laut ni kuat, dia boleh timpakan mudarat, kena minta lindung dengan dia. Ini apa? Ini bukan baru. Datang gerakan-gerakan reformis menyucikan manusia daripada ini, tidak mengikat diri, tidak takut melainkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada beberapa hujah yang dibawakan. Hujah ini penting sebab ada kelompok dia nak bantah ni, dia nak kata tak, Quraisy tak ada tauhid rububiyah. Tak ada. Sebab apa tak ada? Sebab dia nak kata Quraisy itu sesat ataupun kafir kerana percaya makhluk yang bagi. Selagi mana kamu percaya Allah yang bagi, okey, boleh minta kat siapa-siapa. Minta kat mambang pun boleh, minta kat bomo pun boleh, minta kat dekat tokong pun boleh, minta. Ada kepercayaan begitu. Belum syirik, belum syirik. Imam Asy'ariyah Ar-Razi apabila mentafsirkan inna qulu illa i'taraka ba'du alihatina bisu qala inni ushhidullah wa ashhadu anni bari'um mimma tusyrikun. Apabila kaum Nabi Hud mereka mengatakan illa i'taraka ba'du alihatina bisu, yang kami lihat ni Hud, engkau ni hanya ditimpakan keburukan oleh Tuhan kami. Ada orang kata maksudnya depa ni depa percaya berhala lah. Depa percaya berhala yang berkuasa penuh. Tak semestinya. Pengikut Nazim Haqqani, berapa ramai di antara mereka yang disebut Nazim Haqqani sebut bila masuk ke tengah laut minta tolong dengan wali. Dia kata Allah bagi. Sebab tu Al-Imam Ar-Razi bila dia ulaskan ayat sebelumnya, qalu yahud ma ji'tana bibayyinatin wa ma nahnu bitariki alihatina an qaulika wa ma nahnu laka bimu'minin. Kaum Nabi Hud bila kata dekat dia, Al-Imam Ar-Razi kata wa hadha aidan rakik. Pandangan ini ataupun ayat ini tak bagus, lemah. Li'annahum kanu ya'tarifuna bi anna an-nafi' wad-dar huwa Allah Ta'ala. Kerana mereka ini meyakini bahawa yang memberi manfaat dan mudarat adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sehingga akhir ayat tu kita boleh baca kemudian. Artinya Imam Asy'ariyah Ar-Razi bila mentafsirkan ayat ni, beliau iktiraf dan tahu ini bukan bererti kaum Nabi Hud ni tak percaya bahawa Allah yang bagi. Mereka tetap percaya Allah yang bagi, tapi mereka tetap syirik. Kerana mereka pergi minta kepada makhluk. Dan mereka percaya bahawa makhluk itu memberi, dia boleh bagi dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Wala tasubul ladzina yad'una min dunillah fayasubbullaha adwan bighairi ilm. Ar-Razi bila mentafsirkan ayat ini katanya, kami telah sebutkan sebelum ini bahawa mereka berikrar dengan kewujudan Allah, maka mustahillah bagi mereka nak memaki Allah. Maka Ar-Razi bagi apa pembahagian, mungkin ini kafir lain yang mana mereka ini dahriyah, ataupun mereka berniat nak maki Nabi sahaja, ataupun mereka ini nak maki Tuhan kepada Nabi SAW, bukan Allah Ta'ala. Maksudnya apa? Ar-Razi sentiasa menekankan walaupun ada ayat ni, ia tidak menafikan i'tiqad Quraisy yang mana mereka percaya bahawa Allah Tuhan, Allah bagi, tapi mereka tetap sesat. At-Tabari bawa banyak tafsiran. Wa ma yu'minu aktsaruhum billah illa wa hum musyrikun. Kata Qatadah, innaka lasta talqi ahada minhum illa anba'aka anna Allah rabbah wa huwa alladhi khalaqa wa razaqah. Kamu takkan jumpa seorang pun di kalangan Quraisy. Ini kata apa ni? Qatadah kata, melainkan mereka akan kata bahawa Allah lah yang mencipta mereka dan bagi rezeki kepada mereka. Walaupun begitu, wa huwa musyrik fi ibadatihi. Mereka tetap musyrik pada ibadat kepada selain Allah, walaupun mereka percaya Allah yang bagi rezeki. Sebab itu bila timbul soalan, Wahabi kata Abu Jahal bertauhid, tolong lihat dalam konteks. Abu Jahal kafir masuk neraka. Tapi apakah dia faham bahawa Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan, mentadbirkan, menghidupkan, mematikan? Iya. Adakah dia mukmin? Dia tak mukmin, dia masuk neraka. Boleh tak kita kata dalam bab ni dia betul, bab lain dia salah? Boleh. Berapa banyak asar-asar salaf yang kata kami boleh meriwayatkan perkataan Yahudi dan Nasrani, tapi kami tidak akan sekali-kali meriwayatkan perkataan Jahmiyah. Tuan-tuan juga pernah jumpa perkataan Imam Malik, Yahudi dan Nasrani lebih baik daripada Rafidhah dalam beberapa bab. Ini masuk dalam bab yang sama. Apakah dia ada tauhid rububiyah dalam erti kata beriman bahawa Allah yang mencipta dan menjadikan? Ya. Apakah keimanan itu sempurna betul sepenuhnya? Tidak. Ada hak-hak Allah yang mereka tak berikan. Tetapi balik kepada perkataan Mujahid, Qatadah dan sebagainya, ini ada pada mereka. Kalau kamu tanya mereka siapa yang menciptakan dan memberi rezeki kepada mereka, mereka akan kata Allah Ta'ala. Jadi ini nak menjawab soalan. Ada orang kata, macam mana Wahabi boleh kata
Muhammad bin Abdul Wahab atau pengikutnya boleh kata musyrikin ni ada tauhid rububiyah. Ya, mereka percaya itu kuasa Allah, tapi mereka tetap kafir kerana mereka telah menyembah selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik, saya nak cerita tentang budaya, nak bagi faham tentang budaya. Pada zaman Muhammad bin Abdul Wahab, ini bukan Wahabi yang cerita, ini rekod kerajaan Osmaniyah yang dikumpulkan oleh Muhammad Kamil bin Nu'man. Dia ni dihantar oleh kerajaan Osmaniyah untuk merekod keadaan dakwah Wahabiyah dan kedudukan penduduk Mekah pada ketika itu. Apa katanya? Ini rekod, bukan rekod pertengahan ni, bukan Wahabi. Dia kata budaya di zaman itu, kalau tuan boleh rekod balik, ini ada cetakannya. Di zaman itu kalau orang hilang kambing, dia kata ya Sa'ad. Kalau orang hilang unta, dia kata ya Sa'ad, kembalikan unta aku. Sampai Muhammad bin Abdul Wahab kena pergi kat orang tu tanya, Sa'ad ni siapa? Sa'ad mati dah dalam kubur. Muhammad bin Abdul Wahab kena pergi cakap ke dia, apa sebab hantar minta kepada Tuhan Sa'ad? This is the culture zaman tu. Budaya zaman tu, di tempat Muhammad bin Abdul Wahab dan tersebar di Jaziratul Arab, khurafat, minta kepada makhluk, istighatsatu bil makhluk menjadi budaya. Sehingga orang tak minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini rekod Osmani. Dan juga perkara yang sama disebutkan oleh dalam Durar Saniyah, ditulis oleh anak kepada Muhammad bin Abdul Wahab. Dalam risalah Muhammad bin Abdul Wahab katanya, musyriki zamanina yad'una unathan la yuwazinuna Isa wal malaikah. Zaman sekarang ni, orang musyrik mereka menyeru makhluk yang tak sama pun level dengan Isa ataupun malaikat. Sebab ini budaya mereka. Saya tak rasa pelik. Di tempat kita pun 30-40 tahun dahulu budayanya sama. Budayanya sama, orang boleh mendirikan solat, dalam masa yang sama orang boleh pergi minta kepada mambang-mambang. Nah, jadi sobat-sobat, jelaskan ya, kalau musyrikin Quraisy, kafirin Quraisy ya, menjadi kafir dan musyrik, meskipun mereka yakin adanya Allah, yakin Allah yang memberikan apapun kepada manusia, tetapi mereka syirik kafir karena meminta kepada berhala. Nah, sedangkan ya Aswaja KW ketika mereka bertawasul, mereka juga meyakini ya yang mengabulkan doa Allah, yang memberikan permintaan mereka Allah. Tetapi mereka meminta kepada kuburan orang saleh tersebut. Nah, bukankah ini ya dua perilaku yang beda tapi sama, yang sama tapi beda, sama-sama melakukan kesyirikan, kemusyrikan, tetapi bedanya yang satu kepada berhala, yang satu kepada kuburan. Demikian sobat-sobat, semoga ini menginspirasi dan mencerahkan. Nasrum minallahi wa fatun qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.